أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا وسر أسرارنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه. وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga ke atas keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa salawatullahi wa salamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, pagi hari ini kita akan kembali meneruskan kajian adab kita daripada kitab Al-Adabul Mardiyah li Sariki Tariqis Sufiyah, karangan daripada Sayyidil Imam Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu taala an, yang mana pada pagi hari ini kita telah sampai pada muka surat atau halaman 40. Qala al-muallif radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid darain Allahumma amin. Fa'mal ya akhi bima ta'lam تتفجر حكم قلبك بمواهب ربك من عمل بما علم أورثه الله علم ما لم يعلم. Amalkanlah wahai saudaraku apa yang telah kamu ketahui, maka akan terpancar hikmah-hikmah daripada hati kamu yang bersumber daripada anugerah dan limpahan karunia Tuhanmu. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man amila bima alim awrasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Sesiapa orang yang mengamalkan ilmu yang telah diketahuinya dengan ikhlas, dengan betul, maka Allah Subhanahu wa taala akan mewariskan kepadanya ilmu yang belum diketahuinya. Ini merupakan hadis yang menjelaskan tentang peringkat ilmu. Dalam hadis ini Baginda sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang dua peringkat ilmu dan juga merupakan penafsiran daripada ayat penghujung daripada
Suratul Baqarah, penghujung daripada ayat terpanjang dalam Suratul Baqarah, Allah Subhanahu wa taala berfirman yang pada mulanya menjelaskan tentang hukum jual beli dan pinjam meminjam, tapi pada penghujung ayat itu Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang dua peringkat ilmu yang ada dalam Islam secara umum. Pada mulanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Maka pada penghujung daripada ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah dengan ilmu dan amal, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengajarkanmu tentang ilmu jenis kedua. Dan ayat ini kemudian ditafsirkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam melalui hadis yang saya sebutkan tadi, man amila bima alim awrasahullahu ilma ma lam ya'lam. Siapa orang yang mengamalkan ilmu yang telah diketahuinya, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengajarkannya tentang ilmu jenis yang kedua. Jadi ilmu itu ada dua. Yang pertama adalah ilmu syariat, ya hukum hakam. Bila mana ilmu syariat ini diamalkan dengan betul, demikian juga dengan hati yang ikhlas, yang jujur kepada Allah Subhanahu wa taala, tujuan kerana Allah tanpa sebarang tujuan-tujuan yang lain, maka Allah Subhanahu wa taala akan mewariskan, akan menganugerahkan kepada hamba yang mengamalkan ilmu dengan betul dan baik tadi itu, ya, ilmu yang kedua, yaitu ilmu tentang ma'rifah, ilmu tentang cinta, ilmu tentang hikmah di sebalik setiap takdir yang berlaku dalam hidup kita. Jadi hikmah itu terpancar daripada ilmu dan amal, ilmu yang diamalkan. Sekecil apapun, sedikit apapun ilmu yang kita amalkan dengan ikhlas, mesti ianya akan menghasilkan hikmah dalam hati kita. Kalau sekiranya kita mengamalkan ilmu yang telah kita ketahui tapi tidak membuahkan atau tidak memberi natijah hikmah, itu bermakna bahwa di situ ada kesilapan, sama ada kesilapan dalam memahami ilmu ataupun kesilapan dalam mengamalkan ilmu, atau mungkin kemungkinannya adalah keikhlasan yang kosong daripada pengamalan ilmu tersebut. Karena kaedah dia, setiap ilmu yang diamalkan dengan ikhlas dan betul mesti akan menerbitkan hikmah dalam jiwa. Wa ahsin salata jawarihika wahtafiz 'alaiha juhdaka. Kata beliau, dan peliharalah, jagalah salat zahirmu, dan perbaikilah salat zahirmu, serta peliharalah, ya, kesungguhanmu dalam menunaikan salat, dalam mendirikan salat. Jadi salat ini terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah salat zahir, yaitu tubuh badan kita, gerakan yang diatur oleh syariat, seperti mana yang telah disebutkan oleh para ulama. Salat adalah aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir muhtatamatun bitaslim, macam itu kan, ta'rif daripada salat dalam fiqh. Ya, salat adalah ibadah yang mencakup perbuatan, demikian juga perkataan yang dimulakan dengan takbir dan diakhirkan dengan salam. Ini dikira salat zahir, salat tubuh badan. Adapun salat yang kedua adalah salatul hudur, salat hati. Ya, maksudnya apa? Kehadiran hati ketika mana seorang sedang mengerjakan salat, mendirikan salat. Dan dalil dia adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Thaha, wa aqimis salata li dzikri, dan dirikanlah salat dengan tujuan untuk mengingatiku. Bila mana dua salat ini diamalkan oleh seorang hamba dengan benar dan keikhlasan hati, maka dua salat ini akan mewariskan hikmah, demikian juga limpahan kefahaman tentang hakikat dalam jiwa dia. Yang pertama adalah salat syariat, mengikut aturan syariat, fiqh seperti yang saya sebutkan tadi. As-salatu hiya aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri muhtatamatun bitaslim. Yang kedua adalah salat hati atau salat hakikat, yaitu kehadiran hati, tenggelam atau karamnya hati kita dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala dalam salat, yang dipanggil dengan istilah khusyuk. Dalam suratul Mu'minun Allah Subhanahu wa taala berfirman, qad aflahal mu'minun alladzina fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum lizakati fa'ilun. Sungguh berbahagia, sungguh beruntung atau berjaya seorang yang mendirikan salat dalam keadaan khusyuk. Khusyuk itulah yang merupakan intipati daripada salat hakikat, seperti itu. Kalau dalam istilah Al-Qur'annya khusyuk, tapi kalau dalam istilah tasawuf dia adalah fana.
Fana artinya karam, lebur dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala. Wa ahsin salata jawarihika wahtafiz 'alaiha juhdak liyusalliya qalbuka, agar hatimu ikut salat. Jadi yang mula-mula kita kena perbetulkan ketika kita salat adalah salat jawarih kita, salat tubuh badan kita, syariat dia. Kita kena perbetulkan. Rukun dan syarat kita tunaikan dengan baik, demikian juga adab zahir kita tunaikan, guna pakaian yang bersih, yang suci, demikian juga yang kemas, menghadap kiblat dan lain sebagainya. Dan yang kedua adalah menjaga adab batin, ya, ikhlas, khusyuk, ikhlas, ya, hudur dan lain sebagainya. Sehinggalah hati ini boleh ikut salat. Liyusalliya qalbuka, agar hati kamu ikut salat. Lianna salatal jawarihi wasilatun li salati al-qulub. Karena sungguhnya salat jawari atau salat zahir itu merupakan wasilah, perantara bagi seorang hamba untuk boleh sampai kepada salat hati, salatul qulub. Yang dimaksud salatul qulub adalah al-huduru ma'al mazkur, kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala yang diingati dalam salat. Qala ta'ala inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, yakni salatul qulubi la salatul jawarih. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya salat mampu mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan mungkar. Salat macam mana yang boleh mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan mungkar? Beliau menafsirkannya salatul qulub, yang maksud di sini adalah salat hati. La salatul jawarih, bukan setakat salat zahir. Kalau salat zahir ini tetaplah kita wajib menunaikan, mendirikannya kan, tetapi dia tidak berkesan dalam jiwa. Kita sholat tapi hati kita bersama makhluk, tubuh badan kita sholat tetapi hati kita bersama makhluk, tidak akan memberi kesan dalam jiwa kita. Dan seseorang masih tetap akan terbelenggu dengan kebiasaan buruk dia. Selalunya ada orang yang bertanya, Ustaz, dalam Al-Quran kan Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa aqimus salata innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar. Dirikanlah salat, karena sungguhnya salat yang didirikan mampu mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan mungkar. Tapi buktinya secara kenyataan, ya, nyatanya ramai orang yang salat tetapi maksiat pun tetap jalan, ya, tetap bermaksiat, ya, itu biasa, ya, dan itu bermakna bahwa ada masalah dalam sholat dia, bukan masalah pada ayat. Kalau ayat itu betul dah, takkanlah Allah Subhanahu wa taala berdusta, na'udzubillah, hasyahu. Yang tak betul adalah penunaian atau pendirian sholat kita. Agar sholat kita ini boleh mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar, kita kena menunaikan 3 perkara. Yang pertama adalah syarat, syurutus sholat, mulai daripada suci, ya kan, suci tempat, suci baju dan lain sebagainya daripada hadas kecil dan hadas besar. Dan yang kedua adalah rukun salat, ya, yang dimulakan dengan takbiratul ihram sampai kepada salam. Dan yang ketiga adalah adabus shalah. Adabus shalah mencakup 2 perkara. Yang pertama adalah adabul zahir, pakaian kena kemas, bersih. Demikian juga kalau boleh gunalah pakaian yang paling mahal, itu diantara adab zahir. Sebab kita nak jumpa dengan Allah, kita nak bersemuka dengan Allah. Kita bayangkan kalau kita nak jumpa dengan Perdana Menteri kan mestilah kita beli baju yang baru, kasut seluar pun baru, ya kan, kemas. Ya, takkanlah kita tak boleh buat untuk Allah Subhanahu wa taala. Untuk Allah lagi utama, lagi mulia. Ya, gunalah pakaian-pakaian yang lebih mahal, khas untuk sholat. Tujuannya adalah untuk mengagungkan Allah dan juga mengagungkan ibadah sholat, dan juga sebagai tanda yang kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang diberi. Dan yang kedua adalah adabul batin, adab batin. Ikhlas, khusyuk, hudur, demikian juga tazallul, merasa hina, merasa rendah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, itu dikira sebagai adabul batin. Bila mana 3 perkara tadi telah kita tunaikan dengan baik, maka mesti insyaallah hati itu akan sujud kepada Allah. Hati itu akan ikut salat, ya, yang dipanggil dengan salat hakikat. Itulah yang dimaksud dengan salat hakikat. Dan hati itu akan semakin mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, wasjud waqtarib. Ya, sujudlah kamu dan mendekatlah. Yang dimaksud sujud di sini adalah salat hakikat.
Maknanya salat yang ditunaikan mengikut syariat tetapi juga dengan kehadiran hati dan disertai dengan keikhlasan jiwa. Allahu Akbar. Lianna salatal jawarih ghayatuha an tantahiya anil fawahish adh-dhahirah. Karena sungguhnya salat yang setakat dilakukan oleh tubuh badan setakat mampu mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan mungkar yang sifatnya zahir sahaja. Macam itu. Wala tantahi 'anil fawahishi al-batinah, dan seseorang itu salat itu tidak akan mampu untuk mencegah seseorang daripada perbuatan keji yang sifatnya batin. Di antaranya kata beliau, mithlul hasadi wal kibri wal bughdi wal hirsi wa ma ashbah dzalik nas'alullah as-salam nas'alullah al-lutf. Di antaranya ada hasad, sombong, ya, pemarah, demikian juga serakah ataupun tamak dan lain sebagainya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kelembutan ke atas diri kita, kepada diri kita. Jadi dosa yang ada pada diri kita itu kan dua jenis secara umum ya. Yang pertama adalah dosa zahir. Dosa zahir ini boleh dihapuskan melalui amalan zahir, janji mengikut syariat. Ya, janji mengikut syariat. Salat syariat menghapus dosa-dosa zahir kita. Manakala salat hakikat, yaitu kehadiran hati bersama Allah, akan menghapus dan membersihkan jiwa kita daripada kotoran-kotoran dan hijab-hijab yang menghalangi kita dengan Allah Subhanahu wa taala, daripada Allah Subhanahu wa taala. Wal fawahishu adh-dhahiratu akhafu min al-fawahishil batinah. Dan perbuatan-perbuatan keji yang sifatnya zahir itu lebih ringan dibandingkan perbuatan-perbuatan keji yang sifatnya batin. Fa innahu la ya'rifuha illa man akhadha Allahu biyadihi wa jama'ahu ma'a albabil qulub. Karena sungguhnya penyakit-penyakit ataupun sifat-sifat keji yang terselubung atau bersembunyi di sebalik hati tidaklah diketahui kecuali seorang yang telah telah dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Mana seorang yang telah mengenali Allah Subhanahu wa taala dan telah menghimpunnya bersama arbabul qulub. Arbabul qulub ini maknanya para aulia. Jadi untuk mengetahui penyakit-penyakit hati itu kita kena merujuk kepada para aulia, para pakar. Dan untuk mengetahui tentang penyakit-penyakit jasad jumpa dengan dokter macam itu. Fatahhir ya akhi qalbaka litusalliya ma'a arbabil qulub. Oleh sebab itu sucikanlah serta bersihkanlah hatimu wahai saudaraku agar engkau salat bersama para aulia. Maknanya hatimu boleh hadir bersama Allah Subhanahu wa taala seperti mana hadirnya hati para aulia ketika mana melakukan atau mendirikan salat. Wa amma ma dama mutanajjisan bi anwa'il fawahishi al-fahsya wal munkari fala tatma' an tusalliya salatan wahidah. Adapun bila mana hati kamu masih lagi mutanajjis, maknanya masih bercampur dengan kotoran penyakit hati, demikian juga hijab-hijab yang menghalangi daripada perbuatan-perbuatan keji dan mungkar, maka kamu tak perlu berharap untuk boleh melakukan salat ya, walaupun satu kali dengan salat yang benar dan kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala. Fadlan anis salatid daimati, apatah lagi yang dimaksud dengan salat yang berkekalan, salatud daim nama dia. Walladzina hum fi salatihim daimun, dalam Al-Qur'an macam itu. Salat daim ini adalah maqamul fana. Seseorang yang senantiasa berada dalam kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala, tak kiralah sama ada dalam salat ke di luar salat sama aja. Hati dia senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Allati hiya ittisalul huduri wa mulazamatus surur. Yang dimaksud dengan salatul daim atau salat berkekalan, salat abadi adalah kehadiran hati dan senantiasa merasa gembira bersama Allah Subhanahu wa taala. Fafarriq qalbaka minasyahawat. Oleh sebab itu bersihkanlah hatimu daripada keinginan-keinginan nafsu, syahwat. Wamna jawarihaka min wujudid da'wa. Dan halangilah ya tubuh badan kamu daripada mendakwah. Maknanya halangilah diri kamu daripada mendakwah. Mendakwah maknanya mengakui sesuatu yang bukan milik kita. Terkadang setelah kita melakukan amal ibadah, kita rasa, oh salat saya, pahala saya, harta benda saya,
Saya itu penyakit yang paling teruk dalam diri kita. Anania atau keakuan. Fa innaha tujril balwa, karena sungguhnya mendakwa sesuatu yang bukan milik kita itu akan mengalirkan atau menurunkan bala. Ya, menurunkan bala. Mendakwa-dakwa diri, memiliki sifat-sifat mulia yang kita tidak miliki, itu akan menurunkan bala. Sebab sifat kemuliaan dan kesempurnaan itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita mendakwa bahwa sifat mulia dan sempurna itu melekat pada diri kita, maknanya kita sedang menjemput atau mengundang bala bencana. Sebab kita sedang mencuri sifat yang bukan milik kita, yaitu sifat Allah Subhanahu wa taala. Wa ma ahsana wasfal ubudiyyati ma'a tahqiqil umuri bi kashfi haqiqatin halan la ilman faqat wa ma aqbahal aqs. Betapa molek, betapa cantik, betapa indahnya sifat kehambaan yang disertai dengan realisasian perkara-perkara yang diperintahkan bikashfi haqiqatin, dengan tersingkapnya hijab hakikat, halan la ilman faqat, bukan setakat dalam teori akan tetapi juga telah menyatu dengan jiwa Allah. Jadi sifat ubudiyah yang sebenar adalah sifat ubudiyah yang memang telah pun bersebati dengan jiwa kita. Untuk melakukan suatu ibadah itu kita tidak perlu berpikir, maknanya kita tidak perlu paksa diri. Memang otomatis dah, dengar orang azan terus ambil wudu, sholat, pergi ke surau atau ke masjid. Itu sifatul ubudiyah yang telah melekat dalam diri seseorang. Adapun bila mana dia masih lagi sibuk dengan perkara-perkara keduniaan yang menyebabkan dia terlepas peluang untuk sholat berjamaah misal kata, atau sholat di awal waktu, ya, maknanya sifat ubudiyah itu belum lagi melekat dalam diri dia. Ya, yang melekat itu setakat bayang-bayang aja, bukan hakikat dia. Seseorang yang dalam hati dia telah melekat sifat-sifat ubudiyah, ketika seruan untuk melakukan tugas-tugas kehambaan itu dia dengar, maka seketika itu juga tubuh badan dia akan bergerak secara otomatis untuk menunaikan perintah itu. Nah, seperti mana yang berlaku di kalangan para sahabat ketika mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat tentang pengharaman khamr misal. Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ketika mana ayat ini turun, para sahabat itu tak pernah berpikir, tak sempat nak berpikir sebelum membuang arak yang ada di tangan mereka. Ya kan? Ya, terus dia orang buang. Kalau kita mungkin kan berpikir, ada lagi sikit lagi nih, habiskan dululah. Nauzubillah. Kalau mereka terus buang tanpa berpikir. Sebab apa? Sebab dia adalah sifat kehambaan itu telah sebati dengan jiwa mereka. Demikian juga ketika mana ayat tentang pengharaman riba diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seketika itu juga tanpa perlu berpikir mereka terus meninggalkan riba. Ya ayyuhalladzina amanu, apa dia? Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu riba adha'afan mudha'afah, dalam Al-Qur'an macam itu. Ya wahai orang-orang yang beriman, janganlah kau makan riba. Nah, demikian juga perintah-perintah yang lain, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kamu tidak akan menggapai dan meraih kesempurnaan amal bir, amal kebaikan, kecuali bila mana engkau telah menginfakkan sesuatu yang engkau paling cintai. Ketika ayat ini turun, ada seorang sahabat yang mempunyai kebun korma di hadapan Masjid Nabawi. Dulu Masjid Nabawi itu kan biasa aja kan, tak ada binaan seperti sekarang. Di depan daripada Masjid Nabawi kala itu ada satu perkebunan korma yang subur dimiliki oleh seorang sahabat, saya tak ingat nama beliau itu. Ketika mana ayat itu turun, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Beliau terus datang jumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam tanpa berpikir, terus cakap, ya Rasulullah, kebun yang ada di hadapan Masjid Nabawi itu yang sedang berbuah itu adalah kebun saya. Ya, saya infakkan fisabilillah melalui baginda sallallahu alaihi wasallam tanpa perlu berpikir. Sebab apa? Sifat kehambaan itu telah melekat pada diri para sahabat. Kalau kita ini ada juga sifat kehambaan tetapi masih setakat bayang-bayang aja. Masih sempat kita berpikir untung rugi. Kalau saya sholat di awal waktu ini untung, kata tengok, oh saya ada niaga lah, bolehlah saya tangguhkan sekejap aja dalam setengah jam. Oh maknanya kalau sekiranya pun kita mendirikan sholat, itu bukan sifat kehambaan yang sebenar.
itu masih bercampur dengan nafsu dan hijab. Nah, kehidupan para sahabat memang luar biasa, sebab memang ditarbiyah oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dan dididik agar sifat-sifat kehambaan itu melekat dan sebati dengan jiwa mereka. Oleh sebab itu kita bila mana kita ingin mencontoh dan mengikuti jejak langkah para sahabat dan salafun saleh, kita kena mengambil peluang untuk ditarbiyah. Ya, ditarbiyah dulu kepada seorang mursyid. Pada suatu masa nanti bila mana kita bersabar, tawakal dan terus berikhtiar, bermujahadah, maka kita pun boleh sampai kepada maqam ya, maqam al-ubudiyah al-haqqah nama dia. Maqam kehambaan yang sebenar, yaitu ketika mana seorang hamba melakukan suatu kewajiban tanpa banyak berpikir, terus dia buat macam itu. Ajibtu mimma yadda'i haqiqatal asya'i ma'a hayati nafsih. Saya merasa heran seseorang yang mendakwa ya, mengetahui atau memahami tentang hakikat sesuatu, tetapi dia masih hidup bersama nafsunya. Ya kan? Hakikat itu setakat boleh dikenali dan boleh diresapi, boleh dikecapi, boleh dirasai oleh seorang yang telah ya, merdeka daripada belenggu hawa nafsu. Seseorang yang masih terbelenggu oleh hawa nafsu lalu dia mendakwa yang dia itu memahami hakikat, menyaksikan hakikat, merasai hakikat, itu tipu. Semuanya tipu. Sebab hakikat itu akan terbit dalam hati seorang bila mana hati itu telah suci daripada sebarang keinginan hawa nafsu. Wa yatlubul hudura ma'a rabbih wa huwa hadirun ma'a ghairi. Demikian juga saya heran orang yang memohon dan menginginkan hati dia hadir bersama Allah Subhanahu wa taala, tetapi hati dia pula memikirkan benda yang lain. Wa yatlubu hudurallahi ma'ah. Apatah lagi dia menuntut agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa hadir bersamanya, melindungi dia, mencintai mereka, mencintai dia. Dia pula tak mencintai Allah. Wa huwa lam yahdur ma'allahi fi kulli nafas wa lahdhah. Manakala dia pula tidak hadir bersama Allah Subhanahu wa taala pada setiap nafas dan setiap kerlipan mata dia. Lahzah itu maknanya kerlipan mata. Fa'alzim ya akhi nafsaka al-hudura bil mujahadah. Maka lazimkanlah dirimu wahai saudaraku dengan kehadiran hati bersama Allah melalui jalan mujahadah. Jalan mujahadah ini merupakan jalan pertama yang perlu dan wajib kita lalui agar hati kita ya, boleh hadir bersama Allah dengan kehadiran yang sebenar. Mujahadah, melawan hawa nafsu. Yatlubukal ayanu wal musyahadah. Maka hakikat demikian juga musyahadah itu akan mengejarmu. Bila mana kita bermujahadah, hakikat dan musyahadah akan mengejar kita. Tak perlu kita kejar, dia akan mengejar kita. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, dan ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam sahih beliau. Dan senantiasa seorang hambaku mendekatkan diri kepada Allah, kepadaku melalui ibadah-ibadah sunnah sehinggalah aku mencintainya. Ingin meraih cinta Allah maka tunaikanlah ibadah, perbanyaklah ibadah-ibadah sunnah. Fa idza ahbabtuhu, dan bila mana aku telah mencintainya, kata Allah Subhanahu wa taala, kuntu sam'ahu, saya akan menjadi pendengarannya. Maknanya Allah Subhanahu wa taala akan menjaga telinga dia daripada mendengarkan benda-benda dan perkara-perkara yang tak elok. Wa basarahu alladhi yubsiru bih. Demikian juga saya menjadi mata dia, maknanya saya akan menjaga dan memelihara mata dia daripada memandang kepada perkara-perkara yang tak elok. Allahu akbar. Wa'lam anna man arada Allahu bihi khairan aqamahu fi mujahadah. Ketahuilah bahwa sungguhnya seorang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi baik, Allah Subhanahu wa taala akan letak dia pada suatu tempat di mana dia melakukan mujahadah. Kalau kita jumpa seorang yang bermujahadah, rajin sholat, rajin berzikir, rajin berjaga malam untuk beribadah, rajin mengasingkan diri, kurang cakap, kurang makan, ketahuilah bahwa seorang hamba itu memang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi golongan khas. Ya, tapi kalau ada seorang yang tidak bermujahadah, sealim apapun dia, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengangkatnya sebagai hamba yang istimewa di sisinya.
wa fataha lahu babal huduri hatta yakhtura bi balihi ghairu rabbi, hatta la yakhtura bi balihi ghairu rabbi. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala akan membuka hati dia sehinggalah hati dia senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala, dan sampailah pada suatu peringkat di mana tidak melintas dalam hati dia kecuali ingatan kepada Allah. Subhanallah. Wa hina idzin tuhfadhu jawarihuhu min sa'iril fawahish. Bila mana itu telah pun berlaku, maka tubuh badan dia akan dipelihara daripada melakukan perkara-perkara yang keji. Wa hadhihi thamratul mujahadah, dan ini merupakan buah ataupun hasil ataupun natijah daripada mujahadah yang dilakukan oleh seorang hamba. Kalau tak ada mujahadah, tak ada cahaya. Tak ada mujahadah, tak ada musyahadah. Macam itu kan kaidah dia. Wa kullu mujahadatin laysa laha natijatu hudurin laha mujahadatu riya'in. Ya, wa sum'ah. Dan setiap mujahadah yang dilakukan oleh seorang hamba yang tidak menghasilkan dan tidak menghantarkan seseorang itu kepada natijah di mana hati dia senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala, maknanya mujahadah dia itu adalah mujahadah riya dan sum'ah. Dan selalunya perkara ini berlaku ke atas seorang hamba yang melakukan mujahadah tanpa bimbingan seorang mursyid. Macam itu. Jadi kedudukan mursyid ini adalah kedudukan yang paling vital, yang paling prinsip dalam pentarbiyahan tasawuf. Seseorang yang bermujahadah tanpa didampingi dan dididik oleh seorang mursyid, memang dia mujahadah, tetapi mujahadah itu tidak akan pernah menghantarkan hati dia untuk bermusyahadah kepada Allah, malah akan menyebabkan dia semakin riya dan sum'ah. Dan itu berlaku di kalangan puak-puak khawarij di zaman Sayyidina Utsman dan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ya, seperti mana yang telah disebutkan oleh sejarah bahwa puak-puak khawarij ini luar biasa, ibadah mereka luar biasa. Siang dia orang berpuasa, malam pula dia orang tak tidur, berjaga malam berzikir, membaca Al-Quran. Tetapi sebab mereka tidak dididik, tidak ditarbiyah oleh para sahabat, malah mereka lah yang memusuhi para sahabat, sehingga mereka tidak memperoleh, tidak menggapai natijah daripada mujahadah, yaitu musyahadah. Malah semakin banyak ibadah mereka, semakin banyak, semakin bertambah ilmu mereka, semakin kurang ajar kepada para sahabat, membunuh para sahabat, mencaci maki, menghalau dan lain sebagainya, menghardik dan lain sebagainya. Ya. Oleh sebab itu, nak mujahadah ini kena ada bimbingan seorang mursyid, baru betul. Kalau tak ada mursyid, memang kita tak akan pernah mampu untuk sampai kepada matlamat sebenar daripada mujahadah. Wa min alamatil huduri tanqaliba mararatu al-mujahadi asala. Dan satu di antara tanda bahwa hati seseorang itu telah hadir bersama Allah Subhanahu wa taala saat berzikir adalah keperitan atau kepahitan, susahnya mujahadah itu telah bertukar menjadi madu. Maknanya ketika dia bermujahadah, walaupun berat seperti apapun juga, dia merasa seronok, dia merasa bahagia dengan mujahadah. Itu tanda bahwa hati dia telah pun dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala untuk masuk ke hadratullah. Tapi kalau ada seorang yang bermujahadah, dan mujahadah itu memang bukan perkara yang mudah, masih rasa beban, nak bangun sholat tahajud itu rasa ngantuknya misalkan, oke lah, itu maknanya dah mula dah kan, ada dia peningkatan, tetapi dia belum lagi mampu untuk merasai nikmat dan seronoknya bermunajah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kecuali bila mana mujahadah itu telah menjadi sesuatu yang menyeronokkan diri dia. Kalau dia tak mujahadah, rasa ada sesuatu yang hilang daripada jiwa dia. Itu tanda bahwa seorang itu telah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala pada level yang mulia. Walakin hadza la yahsulu illa ba'da muddatin tawilatin ghaliban. Akan tetapi bertukarnya mujahadah menjadi sesuatu yang mengasyikkan, sesuatu yang menggembirakan hati, itu tidak akan berlaku kecuali setelah melalui proses mujahadah yang panjang. Dulu Sayyidi Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu taala an pernah bercerita tentang proses mujahadah beliau. Ya. Seperti yang dikutip atau seperti yang dicatat oleh sejarah, Sayyidina Abu Yazid Al-Bustami ini radhiyallahu taala an, bila mana beliau bangun salat tahajud,
Beliau tak mengenali siapapun yang ada di sekitaran beliau. Bila mana beliau dah bangun tuh, ambil wudu, sholat, tak kenal letih, tak kenal lelah, tak kenal sejuk ataupun panas. Sholat berdiri. Rasa Masya Allah, getaran jiwa beliau itu luar biasa. Nah, setelah sholat itu dilakukan, setelah siap, ada seorang murid bertanya, wahai syekh, wahai guru, ya, sejak bila guru boleh menikmati atau merasa seronok dengan ibadah sholat ini, mujahadah ini? Kata beliau, sejak setelah saya melatih nafsu saya selama 20 tahun. 20 tahun nak melatih nafsu, mendidik nafsu. 20 tahun. Siang hari saya berpuasa, kata beliau, malam saya tak tidur. Mula-mula memang berat, ya, tapi saya paksa diri sebab saya inginkan kemuliaan. Bila mana kaki saya malas untuk berdiri, saya akan mencubitnya, saya akan memukulnya, dan saya akan menasehati, dan malah terkadang-kadang saya akan mengancam dia, kalau kamu tak bangun sholat tahajud malam ini, kata beliau, ya, saya tidak akan pernah bagi makan kamu, saya tidak akan pernah bagi minum kamu, kecuali sekadar untuk berbuka puasa dan untuk sahur itu saja. Saya tidak akan pernah bagi makanan kepada kamu. Begitulah mujahadah para aulia, sehinggalah mereka diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu juga pernah bercerita, dan pernah diceritakan tentang macam mana beliau bermujahadah. Ya, bila mana tengah malam beliau bangun, musim sejuk, ya kan, merasa letih, ngantuk. Beliau ada satu rotan yang beliau memang sediakan di dekat tempat pembaringan beliau, tempat rehat beliau. Bila mana malam, ya, telah pun masuk dan beliau ngantuk, beliau malas, maka rotan itu akan dipukulkan ke kaki beliau. Tapi kalau kita janganlah buat macam itu orang-orang hebat aja. Kalau kita nih jangan. Nanti kita pukul kaki kita berdarah, masuk hospital pula, berkeluh kesah pula ke Facebook. Tak jadilah mujahadah. Ya, kena ikut peringkat kita. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala memang sampailah kaki beliau itu berdarah-berdarah, tapi tak mengeluh, tak pernah mengeluh, tak pernah bagi tahu kepada orang lain. Orang lain tahu itu bukan daripada Sayyidina Umar, tapi daripada kesan, daripada luka. Kalau kita jangan buat mentang-mentang nak ikut cara Sayyidina Umar, ambil rotan, ngantuk, pukul kaki kita sampai berdarah. Nah, sekali aja kita pukul, selepas itu kita jerah memukul kaki kita dan juga jerah untuk bangun sholat tahajud. Masuk hospital terus, ambil gambar, letak ke Facebook, dah kita berkeluh kesah. Jadi bukan makom kita, itu bukan makom kita. Kita serah kepada mursyid kita yang akan atur mujahadah jenis macam mana yang sesuai untuk kita. Tapi kalau tak ada mursyid, macam mana kita nak bermujahadah? Yang terpenting itu cari mursyid dulu, jumpa mursyid, serah diri kepada dia, beliau yang akan atur, beliau akan mentarbiah kita, beliau akan tunjuk ajar apa yang kita kena buat, apa yang jangan kita buat, macam itu. Ya Rabb. Waqad tahalla li ba'dihim fi awwal mujahadatihi wallahu ta'ala alam. Ya. Memanglah kita tidak menafikan, kata beliau, ada setengah orang yang melakukan mujahadah itu sekejap je. Ada juga yang berpuluh-puluh tahun, macam tadi kan Sayyidina Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu taala untuk merasai munajat yang khusyuk, yang syahdu bersama Allah dalam solat, itu setelah mujahadah 20 tahun. Tapi ada juga yang Allah anugerahkan nikmat dan seronok bermujahadah, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala setelah bermujahadah dalam beberapa masa, mengikut kejujuran dan keikhlasan kita dalam bermujahadah, kejujuran, kesungguhan dan keikhlasan kita, dan juga mengikut kepada kehebatan guru kita, kepakaran guru kita. Kalau guru kita pakar, betul-betul pakar, kita pun ada keikhlasan dan kejujuran serta kesungguhan, maka sekejap je mujahadah itu semua. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Itu kan ayat dia yang menjelaskan tentang mujahadah. Wa'lam anna muraqabatallahi ta'ala wajibatun ala kulli ahad. Ketahuilah bahwa sungguhnya
bermuraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah merupakan sesuatu yang wajib ke atas setiap hamba. Idz la yatawassalu ila al-wajibi illa bihi fahuwa wajib. Dan sesuatu tidak akan boleh menyampaikan kita kepada perkara yang wajib kecuali melakukan perkara-perkara yang boleh menghantarkan kita kepada penunaian kewajiban itu. Macam itu. Contoh misal, wudu itu tak wajib sebenarnya, tetapi berubah atau bertukar menjadi wajib ketika mana kita ingin sholat. Kalau setakat berwudu saja tak wajib pun, tapi bila mana kita nak sholat, satu di antara syarat sholat adalah toharoh, berwudu kan, maka bertukarlah hukum wudu yang pada mulanya harus sunnah bertukar menjadi wajib. Demikian juga, ya, untuk sampai kepada maqamul muraqabah, syarat dia mujahadah. Maka menjadi wajiblah mujahadah, sebab nak hantar kita, nak membawa kita kepada penunaian kewajiban, yaitu muraqabah. Itulah ilmu mantek dia macam itu, ya, logik apa dia, cara berfikir dia macam itu, akal logiknya macam itu, susunan dia. Fal mujahadatu wasitatul muraqabah, maka bermujahadah merupakan perantara untuk boleh bermuraqabah kepada Allah. Wal muraqabatu dhaminatul litaqwal qulub, dan muraqabah ini akan menjamin seorang untuk boleh sampai kepada ketakwaan yang zahir. Akni taqwal awam, yang dimaksud di sini adalah ketakwaan peringkat awam. Wa hadza maqamun talabahu subhanahu wa ta'ala minna bi syartil jihad izharan lil ubudiyah. Dan maqam ini adalah maqam yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas diri kita, ya, dengan syarat melakukan mujahadah dengan tujuan untuk menzahirkan sifat kehambaan kita kepada Allah. Jadi ketika mana kita bermujahadah, tujuan kita satu je, menzahirkan sifat kehambaan kita kepada Allah. Jangan pula kita bermujahadah dengan niat nak menjadi wali, mujahadah dengan niat agar diberi karomah. Jangan. Kita tidak akan pernah sampai kepada kesempurnaan tauhid bila mana niat kita mendua, berganda. Niat Allah aja, Allah dan Allah, bukan yang lain. Wa amma maqamul musyahadati fayahsunu tatallubuhu minal haqqi ta'ala tafaddulan minhu wa karama. Adapun maqamul musyahadah ini adalah sesuatu yang menjadi elok dituntutnya daripada Allah Subhanahu wa taala sebagai pemberian anugerah, demikian juga kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Musyahadah ini adalah anugerah yang Allah bagi setelah kita melakukan mujahadah dan muraqabah dengan sempurna. Barulah terbit musyahadah. Walaysa lil 'abdi tama'un fiha illa bil mujahadah. Seorang tidak akan boleh sampai kepada kesempurnaan musyahadah kecuali melalui jalan mujahadah, ya kan? Fahiya wajibatun aidan 'ala kulli ahad. Dan bermusyahadah ini adalah merupakan perkara yang wajib ke atas semua dan setiap manusia yang beriman kepada Allah. Idz la yastahiquhu ahadun bi fi'lihi, karena sungguhnya tidak seorang pun yang berhak untuk melakukannya, walau amila ma amil, walaupun dia melakukan amal sebanyak-banyaknya. Maksudnya apa? Untuk boleh sampai kepada maqamul musyahadah ini bukan setakat dengan amalnya, kena ada mujahadah juga. Amal yang tidak disertai dengan mujahadah tak jadi, tak boleh menghantarkan seorang untuk sampai kepada maqamul musyahadah. Wa kadzalika maqamul muraqabah, demikian juga maqam muraqabah. Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahadin abadan walakinallaha yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kalau sekiranya bukan kerana karunia Allah Subhanahu wa taala ke atas kalian dan rahmatnya, tidaklah Allah Subhanahu wa taala menyucikan salah seorang di antara kalian selama-lamanya. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala lah yang menyucikan sesiapa orang yang dikehendakinya. Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar dan Maha mengetahui. Maksudnya, seseorang yang melakukan penyucian jiwa itu adalah anugerah daripada Allah, bukan kehebatan diri dia. Allah bagi hidayah dan taufik kepada dia untuk melakukan penyucian. Allah yang letak taufik dan hidayah itu ke dalam hati dia, bukan disebabkan karena dia hebat, bukan disebabkan karena ilmu dia tinggi misal, sehinggalah dia boleh untuk membersihkan atau boleh untuk menempuh perjalanan dalam membersihkan hati. Bukan. Semua kembali kepada Allah, taufik dan hidayah Allah.
Walakin Allah Ta'ala nasab al-maqam al-awwal lana min haythu wujudul 'abdi liyaquma hadha alladhi la nisbata lil 'abdi fihi fafham. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menegakkan makam yang pertama, yaitu maqamul muraqabah kepada kita manusia ini, orang-orang yang beriman, min haitsu wujudul ilmi, min haitsu wujudul 'abdi, dilihat daripada kewujudan seorang hamba agar dia menunaikan perkara tersebut walaupun perkara tersebut tak ada hubungannya dengan seorang hamba. Maksudnya apa? Nak sampai kepada maqamul musyahadah itu bukan kerja-kerja makhluk. Kerja-kerja makhluk maknanya bukan atas kuasa makhluk, melainkan ianya adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ianya adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala yang Allah bagi kepada siapapun yang dikehendakinya, pada masa yang bersamaan kita diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bermujahadah. Boleh ya? Untuk bermujahadah dengan tujuan apa? Izharul lil ubudiyah, untuk menzahirkan sifat kehambaan kita. Bukan dengan tujuan nak bermusyahadah, bukan tujuan nak menjadi wali. Sebab kewalian itu bukan sesuatu yang boleh kita peroleh melalui amal ibadah. Ianya adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita hanya diperintahkan untuk beribadah. Ya, kalau kita beribadah dengan betul, maka Allah Subhanahu wa taala insyaallah akan bagi. Ya. Apa dia musyahadah itu tanpa perlu menuntut, kita buat aja ibadah. Tapi kalau kita yang menuntut, apatah lagi kita jadikan sebagai matlamah dalam ibadah kita, Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah membagi dan memberinya kepada kita. Wa haqiqatul jam'i laisa hunaka illa tajalliyatu adh-dhahirah, dan hakikat jama' ya, yang berlaku antara antara maqamul muraqabah dan musyahadah itu hunak dalam pembahasan ini illa tajalliyatun zahirah, ya, kecuali sebagai tajalli yang terzahir. Wa mithlu dzalika dhiya'ul fajri al-mustadhi'u minasyams. Nah, beliau bagi contoh, bagi gambaran seperti cahaya fajar yang bersinar, yang mengambil cahaya daripada matahari. Fajar, menyingsingkan. Fajar, ya, menyingsing atau terbit. Cahaya fajar itu bukanlah cahaya yang bersumber daripada diri dia sendiri, tetapi ianya merupakan pantulan daripada cahaya matahari. Fa inna an-nasa idza ra'au al-fajra tahaqqaqu wa tayaqqanu bi tulu'i asy-syamsi ba'da. Seseorang bila mana telah melihat, ya, fajar telah menyingsing ataupun telah terbit, maka mereka meyakini dan juga percaya bahwa sebentar lagi matahari akan terbit. Jadi beliau ingin mengilustrasikan kepada kita bahwa mujahadah itu kedudukan dia, mujahadah dan muraqabah ini kedudukan dia macam apa? Macam fajar yang sedang terbit, yang menjadi tanda akan munculnya matahari. Yang dimaksud matahari di sini adalah musyahadah. Oh, luar biasa. Ya, apa dia susunan ayat beliau? Kadzalika ahlut tahqiqi hujibu bil haqqi 'anil khalqi. Oh, ada yang tertinggal. Fahtajabu bidiya'is syamsi an diya'il fajr. Maka ketika mana fajar itu matahari itu telah terbit, maka mereka terhalang daripada melihat kepada cahaya fajar tadi, sebab cahaya fajar tadi itu adalah cahaya yang terbit daripada matahari. Bila mana matahari yang merupakan sumber cahaya telah muncul, maka menjadi hilanglah cahaya-cahaya pantulan-pantulan, cahaya-cahaya yang merupakan pantulan daripada cahaya matahari tadi, dikalahkan oleh cahaya asal, yaitu cahaya matahari. Dan cahaya matahari di sini merupakan kata simbolik kepada maqamul musyahadah. Kadzalika ahlu tahqiq hujibu bil haqqi 'anil khalqi fi jawharil khalqi kama hujiban nasu bisyamsi 'anil fajri fi wujudil fajr faqam. Demikian juga seseorang yang telah sampai kepada maqamut tahqiq, maqamul kewalian yang sempurna, mereka terhijab, ya, dengan Allah Subhanahu wa taala daripada makhluk. Disebabkan karena mereka senantiasa bersama Allah, maka tak nampaklah kewujudan makhluk itu. Fi jauharil khalqi, walaupun mereka masih bersama makhluk. Ya, cantik, luar biasa. Apa susunan ayat beliau? Para aulia, kata beliau, mereka terhijab oleh Allah daripada makhluk, walaupun mereka bersama makhluk. Macam itu. Kama hujiban nasu bisyamsi 'anil fajri fi wujudil fajr. Seperti mana manusia terhijab daripada cahaya fajar ketika mana cahaya mentari itu telah timbul, telah muncul. Nah, luar biasa. Wallahu a'lam bishawab.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.